Jabatan Kesihatan Pulau Pinang sedang menganalisis sampel kopi campuran yang didakwa menjadi punca beberapa individu dimasukkan ke Hospital Pulau Pinang semalam. Mereka dikatakan mengalami sindrom letih dan lemah teruk selepas meminum kopi tersebut. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam memberitahu analisis itu bagi memastikan sama ada kopi campuran itu mengandungi bahan kimia terlarang. Ya, yeah, sure. Kalau kita sudah pastikan bahawa there is a chemical which has got dangerous side effects, then we can ban the product atau we can recall back semua yang ada di dalam masyarakat, in the market, and we will do that in the very near future. Di dalam beberapa hari, we will get the result. Beliau bercakap demikian di Kuala Selangor, Selangor. Akhbar semalam melaporkan dua lelaki dikejarkan ke Hospital Pulau Pinang selepas mengalami pening kerana meminum sejenis kopi campuran durian white coffee.